Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Medani. Bersama saya, Abang Mu'asli, Abang Abdul Samad dalam Berita Pagi Sarawak edisi Sabtu 29 Jun 2024. Ketua masyarakat tidak harus teragak-agak untuk melaporkan sebarang perkara tidak betul yang berlaku dalam pelaksanaan projek pembangunan di kawasan mereka. Menegaskan demikian, Timbalan Premier Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata, mereka sepatutnya segera melaporkan perkara tersebut sekiranya merasakan pelaksanaan projek adalah lemah atau tidak mengikut spesifikasi. Katanya langkah itu perlu bagi memastikan projek dilaksana mengikut spesifikasi dan jadual yang ditetapkan. Sehubungan itu, beliau menasihatkan mereka untuk mendapatkan senarai kualiti daripada agensi pelaksana bagi mengetahui spesifikasi sebenar dan butiran lain berkaitan projek terlibat. Dato' Ahmad Douglas menyatakan demikian pada perasmian program Jelajah Integriti yang disertai 300 peserta di daerah kecil Sepauh. Dalam pada itu, beliau mengingatkan ketua masyarakat supaya sentiasa menerapkan nilai moral yang tinggi serta menjadi model kepada para belia. Ini penting bagi mengelakkan tahap integriti mereka dipersoalkan pada masa sama tidak mahu hak rakyat diambil mudah disebabkan mempunyai agenda tersendiri. Sejumlah 6.1 juta ringgit geran kerajaan bagi industri kreatif masih belum dipohon di Sarawak. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan, Dato' Snowden Lawan berkata, setakat Mei lepas pihaknya hanya menerima sejumlah 60 permohonan daripada pelbagai persatuan dan kumpulan melibatkan peruntukan berjumlah 3.8 juta ringgit. Sehubungan itu, beliau berharap pemain industri kreatif di Sarawak merebut peluang yang disediakan oleh kerajaan dalam usaha membangunkan industri itu di negeri ini. Ia melibatkan dana mudah cara bagi industri kreatif seperti pembikinan filem, dokumentari, gastronomi, kumpulan muzik dan pelbagai lagi kluster dalam industri itu. Datuk Snowden mendedahkan perkara itu dalam sidang media di pejabatnya bersempena penyertaan kumpulan muzik kontemporari dari Sarawak At Adau dalam Jelajah Sada Rimba Oceana 2024. Kumpulan tersebut akan menyertai Festival Playtime di Ulan Batar, Mongolia pada 7 Julai depan dan Lestari Festival di Janda Baik, Pahang pada 13 Julai. Petronas diseru untuk konsisten menganjurkan program berasaskan kemasyarakatan seperti pendidikan dan ekonomi di kawasan Luar Bandar. Timbalan Menteri Digital Malaysia merangkap Ahli Parlimen P216 Hulu Rajang, Dato' Wilson Ugah Kumbong berharap agar Petronas dan syarikat swasta lain terus melaksanakan lebih banyak inisiatif CSR bagi mewujudkan impak positif yang lebih besar kepada masyarakat tempatan. Saya turut berharap agar Yayasan Petronas juga dapat memperluaskan program-program ini. Program-program komuniti ini seperti pendidikan, ekonomi di kawasan luar bandar juga. Kerana penduduk-penduduk kita di Sarawak masih banyak di luar bandar seperti sekolah yang daif, klinik yang daif dan juga rakyat masih tinggal di luar bandar kerana beradanya rumah-rumah panjang di luar bandar. Saya mohon Petronas teruskan perjuangan anda dan terus juga keprihatinan anda supaya rakyat-rakyat di luar bandar ni dapat manfaat dari hasil Petronas yang menjaga ataupun mengambil keuntungan yang begitu besar di negeri Sarawak ini. Beliau berkata demikian pada majlis Memacu Kehidupan Gawai di Bintulu. Memacu Kehidupan Hari Gawai Petronas merupakan program tahunan Yayasan Petronas. Seramai 200 keluarga di sekitar Bintulu dan Tatau menerima sumbangan bakul makanan dalam majlis tersebut. Kerajaan Sarawak telah mempelbagaikan inisiatif bagi memupuk minat pelajar terhadap bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM di Sarawak. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jepa Iskandar Turki berkata penguasaan dalam bidang STEM merupakan salah satu hasrat Kerajaan Sarawak untuk meningkatkan sebanyak 60% pelajar dalam bidang tersebut di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030.
Dengan adanya penganjuran Jeraya Wara Sahabat Astronomi amat bertepatan dalam memberikan kesedaran sains angkasa lepas kepada para pelajar di luar bandar. Beliau berkata demikian pada penutupan Jeraya Wara Sahabat Astronomi Daerah Bintulu di SK Sungai Setulan. Pada masa sama, Iskandar menzahirkan penghargaan kepada pihak Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak atas penganjuran Jeraya Wara tersebut sekaligus berharap program seumpama itu dapat diadakan secara konsisten. Andrew Sengalai, nama yang bukan asing di Sarawak. Lagunya masih berkumandang di radio walaupun hakikatnya sudah lebih 10 tahun menyepi dari dunia seni tempatan. Ikuti kehidupan terkini penyanyi legenda Iban Sarawak dalam siri kedua laporan oleh Al-Hadi Syamsawi. Pada 2010, Anderson dikesan mengalami penyakit tiroid yang memaksanya menjalani satu pembedahan pada 2013. Selepas itu, suaranya didapati mengalami perubahan yang mendorong beliau mengundur diri dalam bidang seni suara. Saya rasa saya sendiri tidak seperti dulu nyanyi. Saya boleh menyanyi, tapi tak seperti dulu. Saya sama hanya dapat menyumbang 2-3 lagu, selepas itu tak ada suara lagi. Suara hilang. Dia tidak sakit, cuma kita tak sampai pitching dia, tak sampai. Walaupun kini amat jarang menerima undangan nyanyian, perjalanan seni beliau disambung oleh anaknya Ricky Anderson. Saya dengar dia bakat dia, suara dia, cara dia menyanyi, saya tengok dia memang ada kebolehan, ada talent. Jadi saya buat lagu untuk dia. Saya dengar suara dia sesuai, tak kurang macam suara saya juga, alunan dia. Semenjak kurang menyanyi, Anderson kembali ke kampung halamannya di Skuau, Selangau. Beliau kemudiannya menjadi ahli majlis luar bandar Sibu pada 2013. 3 tahun selepas itu, beliau dilantik menjadi penghulu di kawasan Skuau, Ulu Pakoh di Selangau. Beliau juga memulakan kerjayanya sebagai usahawan dengan menjadi kontraktor. Sebagai artis, beliau mengakui banyak yang perlu beliau pelajari untuk bertapak dalam bidang industri pembinaan. Sehingga kini lah saya merasa lah, walaupun apa juga kerja kita, kita mesti bersungguh-sungguh baru kita dapat kerjaan. Kalau kita macam setengah-setengah masa, 50-50, memang kita tak dapat berjaya. Kalau kita mau buat sesuatu, kita mesti buat bersungguh-sungguh. Seperti kita buat lagu, kita mesti buat cari idea yang terbaik. Sepanjang kerjaya beliau sebagai penyanyi, beliau pernah merangkul pelbagai anugerah, antaranya penyanyi lelaki Dayak paling berjaya dan anugerah legenda muzik Dayak. Penghulu Andre Sengalai juga pernah dikurniakan pelbagai pingat kebesaran, antaranya daripada Yang di-Pertuan Agong selain daripada Yang di-Pertuan Negeri Sarawak dan Premier Sarawak. Bagi anak muda yang baharu bertapak dalam industri muzik, semangat dan kegigihan yang ditunjukkan penghulu Andre Sengalai boleh dijadikan contoh dan panduan. Al-Hadi Syamsawi, RTM. Rombongan Persatuan Pandu Putri Malaysia PPPM yang sedang berkampung di Kuching bagi persidangan Pandu Putri dan Mesyuarat Agung tahunan ke-59 meluangkan masa melawat ke beberapa lokasi di Kuching petang semalam. Mengetuai rombongan tersebut ialah Timbalan Yang di-Pertua PPPM Datuk Tengku Shirin Tengku Sulaiman. Lawatan dimulakan ke Pusat Kecemerlangan Teknologi Sarawak Sentex di Kuching. Ketibaan rombongan disambut oleh Ketua Pegawai Eksekutif Sentex Datuk Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman dan Barisan Pengurusan Sentex. Selain sesi peragaan Fashion of Sentex Heritage Fashion, rombongan turut dibawa melawat ke 3 buah Akademi Sentex iaitu Warisan dan Gastronomi serta Tenaga Hijau dan Digital. Rombongan tersebut kemudiannya meneruskan lawatan ke Museum Budaya Borneo. Sepanjang berada di Museum Terbabit, peserta rombongan turut menyertai aktiviti anjuran pihak museum. Berita bagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.